TV KPM Cucu Gudu-gudu-gudu-gudu-gudu Fiuuu oh, oh jatuh nanti Lama betul tak main permainan ni Ni permainan daripada zaman-zaman kecil dulu Ada lagi ya kat rumah ni Hmm tapi kalau tengok kan Kita api ni lagi perlahan daripada motor Motor laju Dia haa laju Laju sangat ni Hmm Eh assalamualaikum semua. Anda sedang menonton teras di Dedik TV KPM bersama saya Nisa K. Nisa agak uh, leka dengan pemain yang ada di hadapan Nisa ni buat Nisa terfikir. Semua ni laju. Mana antara ni yang paling laju dan macam mana kita nak kira berapa laju kenderaan-kenderaan atau sesuatu pergerakan. Itu sebenarnya apa yang kita nak bincangkan pada mata pelajaran hari ini dan sebelum itu Nisa nak ingatkan kepada anda semua agar kekal menjaga SOP di mana saja kita berada dengan memakai pelitup muka dengan kemas dan betul. Jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih. Cuci tangan guna air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Baiklah berbalik kepada apa yang Nisa terfikirkan tadi. Agak-agaknya apa yang kita nak pelajari pada hari ini ya? Jadi sebelum itu kita tonton dahulu profil guru yang akan bersama-sama dengan kita. Jom sama-sama kita saksikan. Baiklah jom kita persilakan Cikgu Siti Suhaila yang merupakan guru mata pelajaran matematik dari SMK Pendidikan Hasel Tapak Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu? Sihat Alhamdulillah Allah, di waktu-waktu pandemik ini kan Cikgu kan. Maklumlah kita kadang-kadang bila nak melakukan apa-apa ataupun ada tanggungjawab di luar mungkin hmm. kita akan rasa macam alamat macam mana nak jaga keselamatan diri dan sebagainya. Jadi sebelum itu kita nak mulakan dengan sanitasi tangan kita Cikgu. Saya jemput Cikgu untuk okay. sanitasi tangan terlebih dahulu. Okey, baiklah. Hari ini kita akan belajar mata pelajaran matematik, cikgu kan? Ya, betul. Ya, jadi sebenarnya sebelum kita berbual dengan lebih lanjut, kan saya sebenarnya nak ajak kawan-kawan masuk kelas. Boleh, cikgu? Hmm, ha, boleh. Saya rasa boleh. saya takut ada soalan yang saya tak boleh nak jawab. Saya nak kena minta bantuan rakan-rakan saya. Di mana rakan-rakan talian hayat saya? Assalamualaikum. Ini dia rakan-rakan kita yang merupakan murid-murid dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz ataupun Semista Maib dan juga SMK Yaakob Latif Kuala Lumpur serta rakan-rakan dari SMK Kelebang Besar Melaka. Jadi jom kita berkenalan dengan rakan-rakan kita. Kita mulakan dengan Alif Farhan. Sila perkenalkan diri anda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Alif Farhan bin Muhammad Faizal. Saya dari kelas 2 Bukhari bersekolah di Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafis Swiss Tamawik. Baik, terima kasih Ali Farhan. Seterusnya kita ada hari ini. Silakan. Nama saya Harinya Anam Perempuan Razan dari kelas 3 Angsana. Saya dari sekolah Menengah Kebangsaan Yaakob Latif. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Kemudian kita ada Amiro. Silakan Amiro. Assalamualaikum, nama saya Abdul Jaya Saya dari kelas tiga lama Sekolah Sekolah SMT Aku ada ke Baik, terima kasih Kemudian kita nak jemput Wildan untuk perkenalkan diri anda Silakan Wildan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum, nama diberi Wildan bin Azman Kelas 2 Bohori dari Sekolah Menengah Integrasi Santa Fis Selamat berkenalan. Terima kasih, kemudian kita ada adik Abdul Muhaimin Silakan saya Muhammad Abdul Muhaimin bin Amrin. Uh, saya dari kelas 2RK dan bersekolah di SMK Klebang Besar. Oh, jauh dari Melaka ya cikgu hmm, ya. Baiklah kita ada rakan yang bernama Najmina. Sila perkenalkan diri anda. Hai, dan Assalamualaikum. Saya Nur Najmina Tarjune dari kelas, dari kelas, dari, daripada kelas 2 efisien dari SMK Sentul Utama dan saya tak sabar nak belajar matematik dengan cikgu tu dan rakan-rakan lain. Selamat belajar sama-sama semua. Ya, selamat belajar sama-sama. Saya pun akan belajar bersama-sama dengan anda dan kenalah tolong Nisa. Kalau Nisa ada sesuatu yang Nisa tak faham ataupun tak boleh nak menjawab. Yang di rumah pun boleh turut sama bersedia untuk mata pelajaran kita pada hari ini. Berbalik kepada mata pelajaran kita. Topik kita hari ini adalah laju laju mana? Ha, itu yang kita nak tahu. Apa sebenarnya yang kita nak belajar pada hari ini Cikgu? Apa kaitan dengan kenderaan-kenderaan yang ada di hadapan kita ni Cikgu? Ah, ya. Yeah. Itu yang kita nak belajar sama-sama hari ini. Yeah. Tu yang saya bawakan. Ada mm -hmm. kereta, ada kapal terbang, yeah. kemudian ada motor. Kadang-kadang kita nak naik motor. Kadang-kadang mm -hmm. kita Betul? naik kereta tapi kadang-kadang yeah. kita naik kereta. Tapi apa beza dia? Mm -hmm. ah, beza dia adalah laju. Macam laju. mana kita nak tentukan kenderaan mana yang paling laju? Kadang-kadang mm -hmm. kereta kereta sama kereta, tapi Betul. ada yang lebih laju. Ah ha, itu yang kita nak belajar sama-sama. Kita nak buat apa? Kita nak tentukan jarak dia ke mm -hmm. masa dia ke apa formula yang kita akan guna. Ah ha, itu yang best tu. Ya, yeah, jadi yang di rumah boleh turut sama bersedia. Mereka perlukan uh, pen, kertas, buku latihan. Kalau buku teks ini adalah uh, topik tingkatan dua, cikgu kan? Yes, betul. Ha, jadi rakan-rakan tingkatan dua boleh uh, turut sama uh, ber, orang kata apa, belajar dan mengulang kaji bersama-sama dengan kita pada hari ini. Contohlah cikgu kan, saya tertanya-tanya lah. Hmm, kalau macam kapal terbang. Kapal hmm. terbang kan bila kita naikkan, kita tak rasa pun dia bergerak laju tapi sebenarnya dia laju lagi daripada kereta dengan motor ke cikgu Ya, betul. Kapal terbang lebih laju, jauh lebih laju daripada hmm. kereta dan motor. Macam kalau kita nak pergi Kelantan, kalau ya. kita naik kereta paling cepat pun 6 jam. Betul. Tapi ha -ha. kalau naik kapal terbang 55 minit, tak sampai sejam, dah sampai. Betul. Kadang-kadang ha. 40 minit, tahu-tahu je baru nak hidup air, dah mendarat. Ya, Baiklah, betul. sebelum kita pergi dengan lebih lanjut kepada topik kita pada hari ini, kita berhenti reaksi seketika. jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. Buka anda, mengapa kita akan mendengar bunyi petir hanya selepas beberapa saat kita melihat cahaya petir? Dan mengapa ianya tidak serentak? Ini kerana kelajuan cahaya petir jauh lebih laju iaitu 300 juta meter per saat berbanding kelajuan bunyi petir iaitu 340 meter per saat. KPM. Hai, kawan-kawan, jom kita fokus betul-betul tajuk laju ni Sebab laju ni benda hari-hari yang kita jumpa Contohnya, bila kita naik kereta, kita selalu nampak papan tanda had laju Ada yang 50 km per jam, ada yang 80 km per jam Meter kereta kita pun ikut turun naik laju kita Jadi mesti seronok kan Kalau kita tahu macam mana nak kira laju Haa, jom kita belajar Assalamualaikum, hi guys saya suka sangat belajar tajuk laju dalam subjek matematik ni sebab ia sangat mudah untuk difahami. Asalkan kalau kita faham konsep betul-betul, mesti kita mudah untuk faham dan niat. Seterusnya, saya suka sangat belajar tajuk laju ni sebab ianya boleh diaplikasikan dalam kehidupan seharian kita. Contohnya, kalau kita nak balik kampung ataupun kita nak pergi jalan, kita boleh kira jarak, laju dan masa dengan sangat mudah. Asalkan kita faham betul-betul. Okay? Good luck guys. Semoga berjaya. Hai kawan-kawan. Hari ini kita akan belajar tentang bab belanja iaitu bab favorit saya sebab saya ni jenis suka musukan tau. Jadi bila atas stretch contohnya dalam jarak 100 meter saya akan tengok kelajuan saya itu okey ke tak. Mungkin saya kena kurangkan masa saya untuk improvekan larian saya. Jadi benda ni sangat penting. Jadi jom kita fokus sama-sama. Selamat belajar guys. penumpang, penerbangan kita akan mendarat sebentar lagi. Okey, selamat dah mendarat. Ya, Assalamualaikum semua. Hai, kembali menonton Teras di Didik TV KPM. Jangan letak barang permainan di hadapan Nisa sebab Nisa akan mudah leka. Tapi tak mengapa sebab ianya ada kena-mengena dengan mata pelajaran kita pada hari ini iaitu matematik dan topik kita adalah laju. Jadi jom cikgu kita boleh teruskan tetapi sebelum tu cikgu saya nak tanyalah rakan-rakan saya di Google Meet adakah anda semua dah bersedia? Kalau dah bersedia bagi Kak Nisa double thumbs up. Ya, nampaknya rakan-rakan kita telah pun bersedia. Jadi, jom cikgu kita mulakan. Silakan cikgu Suhaillah. Okey, nampaknya semua dah bersedia mm -hmm. untuk belajar topik laju. Jom kita tengok. Okey, ha, ini adalah topik tingkatan dua, laju. Mm -hmm. Kita akan tengok satu persatu. Antara perkara yang kita akan belajar pada hari ini adalah kita akan belajar macam mana maksud laju mm -hmm. sebagai suatu kadar yang melibatkan jarak dan masa. Kemudian bila kita dah tahu apa tu maksud laju, yeah. kita akan belajar pula macam mana nak beza antara laju seragam dan laju tak seragam. Hmm. Seterusnya kita akan bersama-sama melaksanakan pengiraan yang melibatkan laju dan laju purata. Nampak macam banyak je ayat kan, Betul, Nisa ha? kan. Tapi sebenarnya kita hanya belajar apa tu laju, apa beza laju seragam dan tak seragam hmm. dan juga Laju Purata. Haa, simple je. Kita akan belajar sama-sama hmm. ya. Okey, sekarang ni wah kita tanyalah ap, untuk murid-murid yang di Google Meet. Ha, Agak-agak apa yang kamu nampak di skrin? Kenderaan apa ni? Siapa boleh beritahu? Ya, Silakan Najmina. Najmina. Um, seorang berbasikal, motosikal dan helikopter. Hmm, yes. Berbasikal, okay, motosikal, helikopter, cikgu. Ya, yeah, betul. Agak-agak yang mana paling laju? Hmm. Helikopter, cikgu. Yes, hmm. helikopter. Kenapa ya helikopter lagi laju? Mm hmm. Tapi nampak dia macam bergerak perlahan hmm. je. Ha, nampak dah nampak macam tu kan. Nampak kalau nah. kita dari bawah kan. Yeah. Nah, nah. Ha. Jadi rasa-rasa Najmina, kenapa helikopter lagi laju? um sebab dia terbang um angin dan cepat sampai ke destinasi. Yes, mm. betul tu Nisa. Kalau kita nak pergi jauh-jauh kan kalau kita naik basi ikan berapa hari kita nak sampai ya, kan. Ya, cikgu patah kaki dulu Cikgu. <laughs> Tunggulah. Jadi mm -hmm. kalau kita nak pergi jauh-jauh kita nak cepat mm -hmm. sampai kita akan naik helikopter sebab yeah. helikopter lagi laju. Mm -hmm. Ha, itulah topik yang kita akan belajar sebab kita nak tahu laju tu berapa laju. Yeah. Ha, jadi kita akan tengok macam mana nak kira laju mm -hmm. okey lagi soalan yang mudah-mudah kita bagi mudah-mudah dulu sebelum yeah. kita tengok lebih dalam satu ni kereta A ni dia nak pergilah ke hot balloon ni kan kereta wow. A dengan kereta B dari tempat yang sama mm -hmm. jam yang sama dia nak bergerak dari A ke hot balloon tu 2 jam mm -hmm. dan dari B kereta B tu nak ke hot balloon tu 2 jam 30 minit agak-agak kereta mana yang lebih laju Kereta mana yang lebih laju? Ada yang nak cuba tentukan? Kereta A ke kereta B? Ha, Muhaimin, kereta A ke kereta B yang lebih laju? Kereta A. Kereta A, Cikgu. Kenapa kereta A? Mm Sebab so, boleh sampai dekat tempat tu hanya ambil masa 2 jam je. Yes, hmm. good morning, Betul kereta A terang-terang kita dah nampak. Yeah. Walaupun jarak dia 200 km, mm -hmm. jarak yang sama tapi kereta A lebih laju sebab masa dia 2 jam je. Mm -hmm. Kereta B 2 jam 30 minit, orang dah makan dulu yeah. dah tidur barulah Betul. dia sampai kan. Okey, jadi nampak kat sini laju sebenarnya dia sangat berkait rapat mm -hmm. dengan jarak dan, dan masa. masa. Ah, ha, tu yang kita nak belajar sama-sama hari ini rumus laju. Laju ni adalah satu kadar yang melibatkan jarak dan masa. Tu je, simple dia tak ada nak kuasa dua ke punca kuasa ya. dua ke. Dia ha. hanya laju sama dengan jarak bahagi masa. Hmm. Okey, so contohnya lah. Kalau kita nak cari laju kereta A, kalau kita nak cari laju kereta A, kita cuma ambil jarak dia, iaitu hmm. 200, 200 km. kilometer. Bahagi dengan masa dia. Kereta A eh, masa dia berapa? Nisa? Dua jam, Cikgu. Yes, good. Masa dia adalah dua jam. Hmm. Jadi kita terus dah tahu 200 bahagi dua, dua dapat 100 kilometer, kilometer per jam. Hmm. Sebenarnya laju ni ada banyak unit, Nisa. Kadang-kadang ya, kalau tadi tanya kapal terbang kan. Hmm. Kalau kapal terbang kita selalu guna unit knot. Kadang-kadang ha, kalau kita lari Kita guna unit meter per saat wow, ha, okay. Dia ikut unit-unit dia Tapi hari ini kita hmm. banyak fokus Kilometer per jam Baik Okey So tadi saya dah tunjukkan contoh kan Jarak hmm. bahagi masa Sekarang kita cuba tengok murid Macam mana nak kira laju kereta B hmm. ha, Siapa nak cuba jawab Nak cari laju kereta B Siapa nak cuba jawab untuk kereta B Saya cuba. Ha, Silakan Alif uh, nak cari laju sama dengan jarak bahagi masa. Mm -hmm. Jarak kereta B dengan hot air balloon sama dengan 200 km Baik. bahagi dengan 2 jam 30 minit. Okey, good. 200 km bahagi 2 jam 30 minit. Tapi macam yang saya cakap tadi, kita banyak fokus kilometer per jam. Jadi yeah. 2 jam 30 minit tu macam mana kita nak tukar kepada unit jam? Mm -hmm. Kita kena darab 30 minit dengan 60. Mm Okey, 30 minit darat 60. Confirm? Anda pasti? Kita kena bahagi. Yes. Bahagi ha, ah. 30. 30 minit bahagi 60. Kemudian kita akan dapat berapa? 0.5. Yes, 0.5. Kemudian kita akan tambahkan dengan 2. Dua Jadi, 2.5 jam 200 cikgu. 200 km bahagi 2.5 jam. Dapat yeah. berapa tu? Ha, berapa jawapannya, Alif? 80 km per jam. 80. Yes, 80 kilometer per jam. Ah, ha, yang ni saya memang bagi benda yang simple-simple. Hmm. supaya murid-murid kita kat rumah pun, nak ha, sempat lagi tekan kalkulator, yeah. ha, pastikanlah cuba nak kena belajar nak kena siap. Kalau hmm. maths kan mesti ada kalkulator. Betul. Ah, ha, jadi kena ingat konsep dia laju sama dengan jarak bahagi masa. masa. Tapi tapi ha kalau dia dalam minit tukar dalam jam. jam. Kalau jawapan tu nak kilometer per jam. Mm -hmm. Okey. Seterusnya kita dah tahu dah. Tadi kita cuma tahu confirm-confirm lah kereta A lebih laju daripada kereta B. Yeah. Tapi sekarang ni kita dah tahu dah. Ha kereta A ni rupa-rupanya 100 km per jam mm -hmm. dan kereta B ni 80 km per jam. Jadi yeah. bawa patutlah lambat. Ha, kita boleh agak orang tu bawa kereta berapa laju. Mm -hmm. Okey. Seterusnya... Ha, tadi kita dah cerita kereta A... Kereta B... Sekarang ni kereta C... Dengan kereta D pula... Okey kereta C ni... Sama juga... Dia nak pergi tempat hot balloon tadi juga... Mm -hmm. Okey kereta C ni... Dia lalu jalan terus... Jenisa... Yeah. Dari... Jalan terus tu... 180 kilometer... Selama 2 jam... 2 jam. Yang kereta D ni pula... Dia lalu jalan lain... Mm -hmm. 100 kilometer tu... Jalan terus... Tak belok-belok... Mm -hmm. Kemudian... 1 jam 15 minit lah... Dia lalu dekat situ... Kemudian jalan yang berseleko sejauh 80 km dan selama 1 jam 15 minit juga. Mm -hmm. Ha tu yang kita nak kira satu persatu laju. Ha kita nak bagi semua orang lepas tengok slot ni semua dah ingat rumus laju, laju. sama dengan jarak bahagi bahagi masa. masa. Ha jadi kita akan ulang lagi proses yang sama. Jadi macam mana nak kira kereta C? Ha siapa nak kirakan? Ha silakan Harmenia. Um, so, laju adalah sama dengan jarak bahagi masa. So, jarak dia adalah 180 km hmm. dan masa dia adalah 2 jam. So, 180 km bagi dengan 2 jam. Yes, okay. Thank you. So, 180 km bahagi dengan 2 jam. 2 jam. Bagus, Hari. Jadi, dapat berapa? Berapa jawapannya? 90 km per jam. Yes, 90 km good. Per jam. 60 km yeah. per jam. Ha, kan, senang sangat-sangat. Mm -hmm. Okey, kita tengok kereta D ni pula, dia ada dua. Mm -hmm. Dia ada dua laluan daripada jalan yang lurus ke jalan yang seleko. Jadi, kita kena kira satu per satu. Baik. Okey, so sekarang ni, laju kereta D. Ha, siapa yang nak cuba kira? Siapa yang nak cuba untuk kereta D? Silakan, uh, Amirul. Amirul. Okey. Ah. kira Kena... Kereta D cikgu kan? ah, ha, ya, kereta D. Kereta D. ah, ya, ah, kita kena dijarah jarak masa. Okey, mm -hmm. apa bahagi apa dulu? 100 km okay. bagi dengan 1.25 jam. Bahagi dengan Satu point. 1. 1.25 jam. Satu point. -hmm. Okey, ya. macam mana dapat 1.25 jam tu? daripada 1 jam 15 minit tu buat apa dapat 1.25 tadi kawan kita Alif ada kongsikan ya. bagaimana nak tukarkan unit minit kepada jam 15 dia bagi dia kena bagi eh, minit tu kena tukar jadi jam kalau uh -huh. so, kita nak tukar kan kita perlu bias kena bahagi 60. Yes, betul lah dia dah bahagi siap-siap dah. Dah best sangatnya. Hmm. Okey, so 1 jam 15 minit bahagi 60 hmm. dapatlah 1.25 jam. Okey, jadi 100 km per 1.25 dapat berapa hmm. tu? Berapa jawapan anda untuk 100 km hmm. bahagi 1.25? Tekan kalkulator. Um, 8 km/j. 8? 80 km. Okey, 80 km per jam. Okey. Okay. Yeah. Ni baru yang jalan yang lurus yang tadi lurus. tu. Okey, mm. sekarang ni kita nak tahu yang jalan selekoh tadi tu pula. Mm. Ha, siapa pula nak sambung? Ah, ha, yang jalan untuk jalan selekoh ialah yes. ya, 80 ha, km. Yeah. Will done. Ha, well done. Um jarak bahagi masa. Okey. Okay. Um 80 km eh, Dibahagikan dengan satu jam lima belas minit. Okey, lapan hmm. puluh kilometer bahagikan dengan satu jam lima belas minit. Tapi satu jam lima belas minit tu kita tukar kepada jam jadi berapa? Bagi enam puluh dapat satu perpuluhan dua lima. Yes, hmm. kita bahagi enam puluh kita akan dapat satu dua lima. Kemudian lapan puluh bagi satu dua lima dapat enam puluh empat kilometer per jam. Enam puluh empat. Yes, 64, 64 km per jam. Mm -hmm. Okey, jom kita tengok sama-sama betul tak? Okey, kita tengok mula-mula 100 km bahagi dengan 1.25 jam. Dapat 80 km per jam. Mm -hmm. Kemudian 80 km bahagi 1.25 jam. Dapat 64, 64 km per jam. Yes, maksudnya betul lah yang kawan-kawan kita cakap tadi. Yeah. Okey, tahniah. So, sekarang ni rasa dah boleh termimpi-mimpi dah. Ya, Nisa? Ya. Yeah. Apa rumus laju? Apa rumus laju tadi rasa Nisa? Ingat tak? Laju. Uh, saya ada tulis nota juga. Laju ah. sama dengan jarak bahagi masa. Yes, wow. terbaiklah tengok. Nisa pun dah boleh ingat dah. Laju sama dengan jarak bahagi, bahagi masa. Bahagi masa. So, sekarang ni kita dah tahu dah. Dah masuk, hmm. dah termimpi-mimpi dah. Laju adalah jarak bahagi, bahagi masa. masa. Tapi sekarang ni kita tahu pula beza. Hmm. Laju seragam dengan laju tak seragam. Mm -hmm. Kita biasa dengan perkataan seragam ni kan. Ha. Yeah. Nah. Tapi laju tak seragam ni maksud dia kalau kita tengok kan mm -hmm. Laju kereta D ni mula-mula laju dia adalah 80. Yes, laju dia 80 km per jam. Ya. Yeah. Dekat jalan yang lurus ni. Mm -hmm. Kemudian dekat jalan yang selekon 64 km per jam dia berhati-hati sikitlah. Yeah, lah. betul. Ha, tu maksudnya laju tak seragam. ...laju dia berubah. berubah. Kalau kita tengok yang kereta C tadi... Uh -huh. ...jalan dia lurus je. Yeah. Jadi dia pun bawa sama je 60 km per jam. Uh -huh. So itu adalah laju, laju? seragam. seragam. Ha, tu beza... Laju seragam dan laju tak seragam. Baik. Laju seragam dia sama je daripada mula nah. perjalanan hingga ke yes. akhir cikgu. Tapi ha. kalau laju dia berubah dia jadilah laju, laju tak eh? seragam. Tidak seragam. Baiklah diharapkan yang di rumah tu pun turut sama menulis nota, membuat kira-kira bersama-sama dan membuat latih tubi. Kita akan kembali bincangkan bukan dengan topik laju selepas ini jangan ke mana-mana jumpa di teras at Didik TV KPM. Tahukah anda, haiwan paling laju di dunia ialah peregrine falcon, iaitu burung falco belalang yang mampu terbang secara menjunam sehingga 320 km per jam. Didik TV KPM Hit TV, KPM. Terima kasih kerana masih kekal menonton teras di Didik TV KPM. Kita akan sambung perbincangan kita berkenaan dengan topik laju sebentar tadi. Kita dah buat kira-kira menggunakan formula kelajuan, yes. ialah, uh, formula laju maaf iaitu jarak bahagi masa dan kita dapat lihat uh, apakah yang dinamakan laju seragam dan bagaimana kita nak menentukan laju tidak seragam. Jadi jom Cikgu Suhaillah kita teruskan sesi kita. Silakan. Okey, thank you Nisa. So tadi macam yang Nisa cakap, ah, hmm. Nisa pun dah boleh ingat dah yeah. dah boleh merumuskan Termimpi apa yang kita dah, Lajar. yes. So kita dah tahu laju sama dengan jarak bahagi masa mm -hmm. Jadi sekarang kita tengok laju purata Baik. Sama je macam rumus tadi laju sama dengan jarak bahagi masa Tapi untuk laju purata kita campur tambah sikit je Jumlah jarak bahagi jumlah masa Maksudnya kalau kereta D tadi tu Kita jumlahkan dulu jarak dia 100km yeah. tambah 80km Kemudian baru kita bahagi masa yang kita jumlahkan juga. Okey mm -hmm. kita cuba tengok satu per satu. Okey so mula-mula macam saya cakap tadi jumlah jarak. Maksudnya mm. kita tambahkan jarak dia yang 100 kilometer ni tambahkan 80. dengan 80 kilometer ni. Kita jumlahkan jarak dia kemudian kita jumlahkan masa, masa dia, dia iaitu 2 jam 30 minit. Dan kita akan dapat jawapan dia 72 kilometer per jam. Mm -hmm. ha, yang itu kira laju purata lah. Baik. Nanti kita akan minta murid-murid tengok. So murid-murid di rumah kena ingatlah laju purata dengan laju apa beza dia? Laju kita just ambil jarak dia bahagi dengan masa, masa dia. Tapi kalau laju purata kita tambahkan dulu semua jarak. Mm -hmm. Bahagi dengan semua masa Jumlah yang masa. kita tambahkan. Yeah. Okey, now ha kita dah kenal dah laju seragam, tak seragam, laju purata. Sekarang kita berkenalan dengan abang Jamal yang handsome wow. ni. Yeah. Abang Jamal, siapakah abang Jamal ni? Ha abang Jamal ni dia memperkenalkan segi tiga abang Jamal. Hmm. Okey, kalau kita tengok segi tiga abang Jamal ni atas sekali J. Ha sebab Jamal kita jumpa J dulu kan. Yeah. Okey, Jamal Segitiga Abang Jamal ni... J ni adalah jarak... Jara. M ni adalah masa... Agak-agak Nisa... L ni apa? Laju. Yes. L ni adalah laju. Mm -hmm. J jarak... M masa... L laju. Ha, yeah. Yang ni pun... Selain kita mimpi-mimpi... Rumus... Mm -hmm. Laju sama dengan jarak bagi masa... Kita kena mimpi-mimpi... -mimpi segitiga Abang Jamal ni juga. Yeah. Sebab ni lah rahsia... Rumus Wah. laju. Contoh mm -hmm. lah Nisa. Kalau kita nak cari laju kita akan tutup L. Ah ya. kita tutup L tinggal J dengan M. J dengan M. Bila dia atas dengan bawah maksudnya bahagi. bahagi. Yes. Ah. So maksudnya kalau laju jarak bahagi masa. masa. Tapi kalau kita nak cari masa mm -hmm. kita tutup M. Tinggal J jarak dengan L. Jarak bahagi laju. Yes. Jarak bahagi laju. Yeah. Kalau kita nak cari jarak, hmm. kita tutup apa ni Sa? Tutup J. Yes. Tutup J tinggal M dengan L. Tapi diorang sebelah-sebelah cikgu. Yes. Sebelah-sebelah mm -hmm. kita darapkan. Darab. Ha. ha. So, sebab itulah kita kena terngiang-ngiang mm -hmm. segi tinggi Abang Jamal ni. Betul. Sebab akan sangat membantu. Wah. Yes. So sekarang ni abang Jamal ni dia nak pergi lari maraton. Mm -hmm. Okey. So katalah dia gerak daripada checkpoint 1 8 pagi. Mm -hmm. Dia berlari sejauh 3 km. Sejauh 3 km selama 24 minit. Agak-agak mm -hmm. siapa nak kirakan laju? Siapa boleh kira laju abang Jamal? Siapa boleh kirakan laju abang Jamal dari point A ke point 1 dan kepada point 2? Ha Najmina dah angkat tangan dulu. Silakan mm. Najmina. Um, dia tunjuk uh, jarak dia 3km uh -huh. Dan masa dia 24 minit Masa 24 minit tu Kita ditukarkan jam Bahagi 60 jadi um, 0.4 jam Baik. So 3km uh, Per bahagi uh, 0.4 jam uh -huh. Okey dapat, dapat berapa tu? Dapat 7.5km per jam 7.5 km, km per jam. Okey, okay, Baik. thank you Najwina. Kita cuba tengok betul tak 7.5 km per jam. Hmm. Okey, betul. betul. Yes, tepat sekali. So dia lari, agak-agak baru checkpoint first kan, dia ya. lajulah. Okey, kemudian dari checkpoint 2, ke checkpoint 3 pula... Hmm. Abang Jamal lari 10 km per jam. Ha, lagi laju daripada yang tadi. Oh. 10 km per jam. Sejauh 2.5 km. Hmm. Macam mana pula kita nak mencari... Masa dia. Dari hmm. checkpoint 2 ke checkpoint 3. Hmm. Okay, di, siapa pula boleh jawab? Di sini kita dapat lihat... Uh, kita nak cari masa di mana... Uh, jarak dan laju diberikan. Siapa nak cuba kira yang ni Mengikut uh, formula... Segitiga Abang Jamal kita tadi. Yes... Siapa nak cuba? Angkat tangan anda. Oh, siapa sini tak nak angkat tangan kita panggil. <laughs> ya, yeah, nah, Alif. Silakan Alif. Alif tak on mic ke? Ha, Alif kena buka mikrofonnya. Ah. Eh eh eh. Ni <laughs> segitiga segi tiga bajamal tu. Mm -hmm. Kita kena tutup masa. M, okey, baik. So, tinggal jarak bahagi laju. Mm hmm. So, masa dia sama dengan 2.5 km kita kena bahagi dengan 10 km. Okey, bahagi 10 km per jam tadi tu ya. Okey, then dapat ha jawapannya dapat 15 minit. 15 15 minit. Okey, kalau kita bahagikan uh -huh. 2.5 bahagi 10 dapat berapa? 0.25 jam. Yes, 0.25 jam. Okey, dari 0.25 jam tu mana Alif dapat 15 minit? Macam hmm. mana? Kita kena tukarkan daripada jam kepada minit. Okay. Kalau minit kepada jam, kita akan bahagi dah yeah. puluh. Tetapi kalau jam kepada minit, kita akan darab dapat betul. Hmm. Yes, terbaik Baik. Alif ah. Baiklah jawapan double thumbs up lah yes. untuk Alif Farhan. Ah ha, tu yang kita kena tahu penukaran unit itulah. Hmm. Jadi kita dah bahagikan kemudian kita darabkan dengan 60 tu yang kita dapat 15 minit. Ah ha, tu yang saya cakap tadi. Kita kena ingat Tengah-tengah Segitiga abang Jamal betul. sangat membantu kita. Okey, seterusnya daripada checkpoint 3 ke hmm. checkpoint 4. Ah ha, daripada checkpoint 3 ke checkpoint 4 ni, macam mana kita nak tahu jarak? Dia lari lagi laju. Ya, yeah. ha, lagi pecut. Bagus stamina Pak Jamal. Betul. Ah, ha. ha, so laju dia 12.5 km/jam. Dia gerak dari 835 pagi kat checkpoint 3 mm -hmm. dan ke checkpoint 4 dia sampai 847 pagi. Yeah. Ha, jadi siapa yang boleh kirakan jarak? Ha nah, nampaknya ah uh, kita punya pengiraan ni sedikit semakin sukar cikgu hmm, ya. Yeah. Jadi kita lihat siapa nak cuba. Okey hari ha, ni ah ya, silakan. Okey, untuk rumus jarak mm -hmm. uh, dia masa darat dengan laju. Yeah. Masa dia uh, kita kena uh, mencari masa sekarang. So, 8.47 pagi tolak dengan 8.35 pagi. Mm -hmm. So dapatlah 12 minit. 12 minit. Tetapi minute. minit tu kita kena tukar kepada jam. Yeah. So apabila kita tukar kepada jam, dia menjadi 0.2 jam. Mm -hmm. Untuk mencari jarak sekarang, kita kena darab Mas, masa darat dengan laju Baik. So 0.2 jam Darat dengan 12.5 km per jam okay, yes. 0.2 Darat dengan 12.5 km per jam Jadi dapat berapa tu? Dapat berapa tu kita, jawapannya? Kita dapat 2.5 km 2.5 okay, Kita cuba tengok Ya, yeah, 0.2 jam mm -hmm. Iaitu yang 12 minit kita dah buat apa tadi? Untuk bahagikan 12 minit Kemudian kita kena bahagi 60 dapat 0.2 jam, kemudian kita darabkan pula dengan laju dia 12.5 yeah. km/jam. Kemudian kita dapat 2.5 km. Good hari. Ha so ingat kita main mm. dengan segi tiga abang Jamal yeah. je. Nak cari jarak kita tutup, tutup J. J tinggal masa darab, darab laju. laju. Ha, So kena ingatlah segi 3 tu. Yang hmm. penting J tu dekat atas sekali. Ya. Yeah. Okay. Now kita dah tahu dah laju. Kita dah buat kira-kira sama-sama hmm. tadi. Kita dah tahu daripada checkpoint 1 ke checkpoint 2. Laju dia 7.5 km per jam. Dari checkpoint 2 ke checkpoint 3. Laju dia 10, 10 km, km per jam. jam. Dari checkpoint 3 ke checkpoint 4. Laju dia 12.5 km per jam. Yeah. So makin lama makin laju ni. Sekarang hmm. ni kita tak tahu laju Abang Jamal ni seragam ke tak seragam? Mana kita bagi kat Nisa lah rasa rasanya. Saya dengan jawapan ha. saya menentukan bahawa ini adalah laju tidak seragam cikgu. Yes, terbaik <laughs> Nisa. Kita terang kita nampak laju dia tidak seragam mm -hmm. sebab Laju dia berbeza. Ya. Dia tak ada maintain sepanjang masa lari hmm. 8km per jam. Dia kejap mula slow, laju-laju. Laju. Jadi laju dia tidak seragam. Hmm. Tengok ni siapa dah tahu beza laju seragam dan laju tak tidak, seragam. Tidak seragam, ya. Yeah. Yes, okey. So sekarang ni kita tengok laju purata. Ha, tadi kan, tadi saya yang kira. Sekarang kita nak murid-murid pula kira. Daripada hmm. checkpoint 1 ke checkpoint 2 ke checkpoint 3, ke checkpoint 4, ke checkpoint 1 balik. Ah, ha, murid-murid kat rumah pun kira sekali laju ya. purata. Macam mana nak kira? Siapa boleh? Siapa boleh? Dan hmm. formula kita tadi bila diingatkan balik uh, laju purata sama dengan jumlah jarak bahagi jumlah masa. Betul tak cikgu? Ya, yeah, betul. Terbaiklah. Ya. Jadi rakan-rakan di rumah boleh terus sama cuba menjawab soalan dan rakan-rakan di Google Meet kita adakah anda telah mendapatkan jawapan anda atau masih fokus mengira Ha, tulis kat kertas, tekan hmm. kalkulator. Ada yang dah dapat jawapan boleh terus angkat tangan ya. Kita nak tengok siapakah yang mendapatkan jawapan pun boleh cikgu. Jawapan ha, yeah. untuk laju purata uh. kita. Ha, Okey, Muhaimin silakan. Ha, jika kita nak kira laju purata, uh -huh. tambahkan jarak dia semua. Jadi 3km tambah 25 tambah 25 tambah 1 Ya. Okay. Jadi dapat 9 km. 9 km okay. bahagikan dengan uh, masa dia uh -huh. 20 minit, 15 minit, 12 minit dan 7 minit. Dah uh -huh. uh, tambah semua jadi bahagi dengan 60 akan uh -huh. dapat 0.9 jam. Mhm. Uh -huh. Okey, good. Kemudian kita bahagikan dapat Dapat 10km per jam 10km yeah. So, laju purata dia adalah 10km per jam yeah. Secara purata Abang Jamal lari 10km per jam Itulah hmm. laju purata Kita kena ingat Kita jumlahkan semua jarak dia Dan bahagikan dengan jumlah masa, masa. dia Good Mohaiman Bagus Tahniah Double thumbs up Untuk jawapan anda <laughs> Yes, yeah, terbaik Okey, so tadi kita dah kira dah laju purata. Ah, yeah. ha, so sekarang ni kita akan kira sama-sama. Uh, kita mulakan eh daripada tadi laju adalah jarak bahagi masa. Yeah. Okey, laju jarak bahagi masa dan kita kena ingat ya. Mm -hmm. Minit. Ha, kalau daripada jam ke minit mm -hmm. darab 60 ke bahagi 60 daripada jam ke minit. Ha, daripada jam ke minit kita kena ingat minit Jam ke minit... Kita kena darab 60... Haa... Tapi hmm. kalau daripada minit ke jam... Kita kena bahagi 60... Hmm. Haa... Kemudian kita kena tahu beza... Laju seragam... Dan laju tak seragam... Tak seragam... Laju seragam ni... Dia maintain... Dia lari... Kalau kita bawa kereta tu... 80km per jam... Dia sampai yeah. lah ke destinasi... Hmm. Tapi... Kalau laju tak seragam... Kejap bawa 80... Ngantuk sikit... 60... Yeah. Ha, agak Gagak segar tu... Pecut sampai 100... Haa... So... Gue. Itu maksudnya... Laju tak seragam... Hmm. Okey seterusnya Laju perata Kita jumlahkan Semua jarak Bahagikan yeah. dengan Semua jumlah Masa, masa. Okey So sekarang kita dah tahu dah Semua itu kita dah belajar Sekarang hmm. ni kita bagi soalan Kebap sikit lah Okey ha, So sekarang ni ialah. Abang Jamal ni Dia hmm. nak balik rumah Ya yeah. Okey bila abang Jamal ni Dia nak balik rumah Dia ada dua jalan Baik Dua jalan Iaitu jalan A Dengan jalan B hmm. Jalan A ni Dia terus Je, tapi jauh sikit lah, 120km. Oh, jauh betul ha, tu cikgu. Ada lorong tikus pula, hmm. jalan B ni, ha, 90 km ha, hmm. Dia dekat sikit, 90 km lah. Hmm. Tapi masalahnya banyak seleko. Jadi betul. Abang Jamal bawa slow sikit lah, 60km ha, 60 per jam. jam. Tadi kan jalan lurus, ha, dia bawa laju sikit, 60km yeah. per jam. Okay, so sekarang ni masalah Abang Jamal dia cakap... Jalan A lebih hmm. cepat sampai daripada jalan B. Ha, yeah. Abang Jamal cakap jalan A lagi cepat sampai daripada jalan B. Maksudnya kalau dia bawa jala, dia lalu jalan A yang lurus ni, hmm. 120km, sejak selaju 90km per jam, dia akan sampai lebih cepat daripada lorong tikus yang dekat tapi, tapi bawa slow plan. je. Ha, hmm. Jadi... Setuju ke tak setuju? Ha, kita nak tahu mereka setuju atau tidak. Kita nak beri mereka sedikit masa yes. untuk buat kira-kira berkenaan dengan jalan A atau jalan B yang lebih baik. Yang di rumah pun boleh turut sama mencuba jawab, mencuba jawapan, mencuba soalan ini. Kita jumpa selepas ini di Teras Didik TV KPM. Ah. Ah. Tahukah anda, Haiwan yang paling perlahan di dunia ialah sloth. Kelajuan purata mereka adalah 0.003 batu per jam. Pergerakannya yang sangat perlahan adalah satu kelebihan untuk sloth menjimatkan tenaga dan mengelakkan daripada menjadi perhatian pemangsa. Ah! Ah! Didik TV KPM TV KPM kembali menonton teras di didik TV KPM di bawah mata pelajaran matematik tajuk kita adalah laju dan setakat ini kita dah belajar formula laju kita dah belajar formula laju purata macam mana nak bezakan yang seragam dan tidak seragam dan kita dah belajar macam mana nak menggunakan uh, apa formula kira-kira uh, kita kepada formula yang ada dalam segi tiga abang Jamal jadi jom cikgu kita teruskan dengan soalan yang kita telah tinggalkan rakan-rakan kita sebentar tadi macam mana kita setuju ke tidak dengan abang Jamal ni sebab abang Jamal cakap jalan A eh, lebih cepat sampai daripada jalan B. Hmm. Ah, okey. Siapa rasa-rasanya? Ah, mesti yang kita punya murid-murid kat rumah pun dah ada jawapan dah. kita tengok wakil-wakil murid dekat sini ya. Siapa yang nak jawab? Siapa nak kongsikan jawapannya? Okey, Wildan, Dan, silakan Wildan. Dan. um, saya rasa jawapan Abang Jamal betul. Ia lagi laju. Okey, maksudnya Lagi -lagi. Wildan setujulah dengan Abang Jamal hmm. yang jalan A lebih cepat sampai daripada jalan B. Okey, hmm. kenapa Wildan setuju dengan Abang Jamal? Sebab um, mengikut uh, segitiga tadi, kita kena untuk dapatkan masa, uh, masa perlu um, jarak bahagikan dengan laju. Ya, yeah. Okay. Jadi 120 km kita kena bahagikan dengan 90 km per jam. Okey, 120 km bahagikan dengan 90 km per jam. Dan kita akan dapat 1.33 jam. Okey, kemudian 3 dapat 1.33 jam. Okey, kira lepas tu? So, so maksudnya um, yang yang A ni kita dapat 1.33 km per jam. 1.33 okay. jam cikgu. Oh, satu, sorry, 1.33 jam. Hmm. Okey, bagus. Okey, lagi? Um, berbanding dengan B, uh, 90 kilometer kita kena bahagikan dengan 60 kilometer per jam. Hmm. Okey. Dan kita akan dapat 1.5 jam. Okey, 1.5 jam. Jadi, apa yang kamu dapat rumuskan dekat sini? Um, jalan A mengambil masa yang lebih singkat berbanding jalan B. Mm -hmm. Okey jalan A mengambil masa yang lebih singkat daripada jalan B. Yes, yeah. good. Okey, jom kita tengok macam mana jalan kerja dia. Okey, so mula-mula masa A 100 kita ambil jarak bahagi sebab laju. dia masa kan. Yes, jarak bahagi laju. 120 km bahagikan dengan 90 km per jam kita dapat 1.33 jam. Mm -hmm. Kemudian jalan B pula 90 km bahagikan dengan 60, 60. km per jam kita akan dapat 1.5 jam. Jadi ternyata lah 1.33 jam ni lebih cepat. Jadi betul lah jalan A lebih cepat sampai. Okey, untuk pengetahuan Nisa dan murid-murid di rumah. Yeah. Kalau kita selalu kan kita selalu nampak orang jawab soalan matematik international yang yeah. kita panggil teams dan Pisa. Mm -hmm. Kebanyakannya adalah soalan-soalan yang macam ni lah. Mm -hmm. Soalan reasoning. Ah ha, dia minta murid buat pendakwaan, mm -hmm. buat justifikasi. Rasa setuju ke tak? Kalau yeah. kita biasa kan tanya soalan itu berapa masa. Ah yeah. ha, tapi jawapannya. So yes. Ah ha, tapi kalau soalan-soalan yang macam ni mm -hmm. maksudnya kita nak murid-murid bagi justifikasi. Ya yeah. ha, setuju ke kata kenapa ha, dia hmm. bukan main cakap teke-teki tapi Betul? mesti ada justifikasi jalan kira, jalan kira dia bukti ha, ha. bukti nak membuktikan yeah. dengan So murid-murid KSSM ke kena biasakan dengan soalan-soalan yang macam hmm. ni. Hmm, baik. Okey, so sekarang ni kita cuba tengok. Masalah lain pula. Hmm. Ha. masalah lain dia adalah dekat jalan A ni tiba-tiba ada tol. Hmm. Ah, ha, yang warna hijau ni adalah tol oh, dia. Ingatkan rock block cikgu. <laughs> rock block. Eh? Yeah. Okey. Ha, Tiba-tiba ada tol. Jadi Abang Jamal ni lah kan zaman-zaman PKP, MCO ni mm. mestilah nak jimat-jimat duit. Yeah. Ha. Jadi dia tak naklah lalu tol ni. Jadi dia nak lalu jalan yang tak ada tol. Mm. Berapakah kelajuan minimum? Jika saya ingin mengelak tol, ...dan ingin sampai pada jam 10.30 pagi. Hmm. Okey, kelajuan minimum. Minimum dengan maksimum. Siapa tahu apa beza minimum dengan maksimum? Hmm. Siapa boleh kongsikan? Kelajuan minimum dan juga laju maksimum. Ada yang nak jawab? Kalau tak ada, kita pilih. Macam ha. biasa. Dia selalu... Okey, selalu kan minimum dengan maksimum mm -hmm. ni nampak macam simple tapi kadang-kadang yeah. ada yang keliru. Okey, ha. minimum ni maksudnya yang paling kecil lah, yang paling mm -hmm. sikit kelajuan yang paling rendah, mm -hmm. sekurang-kurangnya. Ah ha, minimum sekurang-kurangnya lah ha, boleh la. Mm -hmm. Tapi kalau kelajuan maksimum tu paling laju. Mm -hmm. Ha kalau ada had laju 110 tu maksudnya 110 ha, lah dia bawa. tu. Ah itulah kelajuan maksimum kita. Jangan mm -hmm. bawa lebih-lebih. itu -lebih. yeah. yang kena selama tu. Mm -hmm. Okey. So kita kena tahulah kelajuan minimum tu maksudnya sekurang kurangnya dia kena hmm. bawa berapa laju kalau yeah. dia nak sampai sebe nak sampai pada pukul 10.30 pagi. Ha, jadi maksudnya kalau dia nak elak tol, confirm lah dia nak lalu jalan B ni. Betul. Ha, tapi tadi kalau kita tengok kalau dia bawa slow, bawa 60km per jam, dia akan sampai 1.5 jam kemudian. Yeah. Jadi dia gerak 9.18 pagi dan dia nak sampai 10.30 pagi. Hmm. Ha, macam mana Kelaj berapa kelajuan minimum? Ah, ha, tu yang murid-murid di rumah boleh kira. Apa murid-murid di Google Meet, siapa rasa boleh jawab? Ha, siapa, siapa, yang tahu? Siapa rasa tahu macam mana nak selesaikan masalah Abang Jamal ni? Ada nak kongsikan jawapan masing-masing? Ha. Najmina. Najmina, silakan Najmina. Kelajuan minimum untuk elak tol di jalan A e ialah hmm. 90 km per jam, ah uh, bahagi dengan 1 jam 12 minit 12 minit ditukarkan kepada jam ah uh, bahagi 60 dapat 0.2 jadi jumlah kelajuan minimum adalah 75 km per jam okey good maksudnya okey ah uh, Najmina dari mana Najmina dapat 1 jam 12 minit tadi hmm uh -huh. um uh, sembi ah uh, sembilah 9:18 pagi tolak dengan 10:30 pagi. Hmm. Yes. Kita tengok masa akhir dia adalah 10:30 pagi, yeah. kemudian dia gerak 9:18 pagi tu hmm. yang kita dapat masa dia 1 jam 12, 12 minit. Hmm. Kemudian kita tengoklah kita nak tahu sekarang ni adalah kita nak tahu sekarang ni adalah laju. Jadi yeah. jarak bahagi masa. masa. So, 90 km bahagikan dengan 1 jam 12 minit tadi. Hmm. Ah ha, tu yang kita dapat 75 km per jam. Ha. Sabas yeah. Najmina. So Jadi, maksudnya macam matematik ni dia kadang-kadang tak semestinya kira-kira sahaja. Betul. Ha yang, yang ini pun dia kena tengok betul-betul mm. pertimbangkan apa yang kriteria soalan tu nak. Ya. Yeah. Ha dia kadang, sekarang ni banyak version. Mm -mm. Okey, so sekarang ni kita dah belajar macam-macam. Okey, jadi sekarang ni saya naklah murid-murid mm -hmm. pula yang yang bentangkan kat saya, ah mm -hmm. bentangkan kat kita semua. Yeah, betul. Ha, apa yang kita belajar hari ini? Mm -hmm. Kita nak okay. tengok cikgu, adakah mereka ni ingat apa yang kita telah pelajari daripada awal tadi. Jadi, boleh cikgu kita tanya mereka? Yes. Okey, saya nak tanya siapa boleh beri, kita pilih, -pilih lah, ya. Ha, pilih-pilih kan. Okey. Saya nak tanya Amirul. Amirul, apa formula laju tadi? Yang awal-awal paling tadi kita belajar. Jarak Masih lagi Jarak Jarak nasi, Bukan, dan... bukan segi tiga Abang Jamal tu uh, Formula laju uh, Yang pertama sekali kita belajar tadi Untuk cari laju kita kena buat apa? Jarak Kena Kena darah 60 Kena kali Okay. Jarak bagi masa. Yes, jarak bagi ha. masa yeah, dia, yeah, dia, dia. Dia nervous, yeah. dia confused dengan penukaran so, unit. Ya, yeah, <laughs> tak apa, tak apa. Okey, baiklah. Seterusnya, kita nak tanya mereka lah, cikgu. Yes. Macam mana formula nak mencari laju purata? Saya nak minta... Hmm, will done. Ha. Ah, will done, um. macam mana kita nak kira laju purata? Formulanya sahaja jumlah jarak bahagikan dengan jumlah masa. Jumlah jarak bahagi jumlah masa. Betul cikgu jawapannya? Yes, terbaik. Terbaik. Okey, saya nak tanya hmm Muhaimin, operasi apa yang kita nak lakukan kalau kita nak tukarkan jam kepada minit? Uh, jam kepada minit kena darab dengan 60. Ha, darab, operasi darab. Baiklah. Kalau okay, saya nak tanya siapa lagi itu kalau jam nak tukar kepada minit kalau kita dapat minit kan cikgu kan hmm. nak tukar kepada jam operasi apa yang kita gunakan saya nak minta alif tapi kalau boleh tulis dekat kertas boleh tunjuk tak ha simbol operasi tersebut ha, tulis besar-besar kita nak lihat macam mana tadi uh, kawan kita dah kongsikan kalau apa jam tukar kepada minit darab ha kalau minit kita nak tukar kepada jam operasi apa agaknya Oh, fokus betul alif. <laughs> Okey. Ah, apa tu? Sa saya dengan uh, dengan kuasa, atas sikit, ah atas sikit tinggi lagi sikit. Ah. Yeah. wah. Bahagi. Oh dia terus beri apa gemerajah lagi. Bagus. Tahniah Ali Farhan. Okey, kalau kita lihat segi tiga bang Jamal ni kan cikgu kan. Contohlah ya, contoh kalau uh, Nisa tutup M, masa nak cari masa. Ha, jadi bagaimana kita nak cari masa? Siapa ya senak minta Najmina? Ha, kalau kita tengok dekat segi tiga bang Jamal ni Nisa tutup M tu nak cari masa. Apa formula yang kita perlu lakukan untuk mencari masa? masa sama dengan jarak per uh, bahagi km per jam. Ha bahagi laju. Baik, terima kasih Najmina. Kalau nisa tutup L, ha tutup laju. kita tanya kepada Harinia. Kalau nisa tutup L, ha jadi macam mana nak cari laju tadi? Uh, kalau nak cari laju, kita kena bahagikan jarak dengan masa. Jarak dengan masa. Okey. Kemudian kalau nisa tutup J pula Tutup J. Saya nak minta Muhaimin. kalau tutup J, jadi macam mana nak, nak cari jarak? masa tu darab dengan laju. Masa darab dengan laju. Baiklah. Itu dia perkongsian daripada kawan-kawan kita. Nampaknya kan Cikgu Gusuhaila mereka ni telah memahami apa yang kita pelajari setakat ini dan saya harapkan yang di rumah pun turut sama mengerti mengerti pembuli hmm. ya memahami dan dapat membuat jalan kira bersama-sama dengan kita sepanjang kita bersiaran. Jadi sebenarnya kan cikgu kan kita dah tiba di penghujung rancangan. Seronok yes. sangat belajar Bang Jamal segi tiga Bang Jamal formula-formula yang kita telah perkenalkan daripada awal tadi. Jadi saya nak minta cikgu Suhaila untuk memberi sedikit kesimpulan kepada apa yang telah kita pelajari setakat hari ini. Silakan cikgu. Okey. So kesimpulannya laju ni memang sangat pentinglah dalam kehidupan seharian yeah. kita. Selalunya kalau kita targetkan perjalanan, kita mm -hmm. mesti selalu guna Waze lah, Google Maps lah. Kita, kita tak pelik ke? Kita gerak oh, tiba-tiba aplikasi tu dah tahu kita akan sampai bila. Kita yeah. dah boleh target dah call tak cakap eh, kita sampai pukul berapa? Pukul 10. Okey, macam mana dia estimate masa mm -hmm. kita nak sampai tu? Dia menggunakan rumus laju. Ha, guna Segi tiga Abang Jamal ni juga. Abang Jamal ni memang famous lah. Ya, yeah, betul. Ha, jadi, dia guna segi tiga ni maksudnya dia dapat detect kita laju berapa tu. Masa kita bawa kereta, laju kita berapa. Mm -hmm. Kemudian, dia buat macam ni lah. Bila kita dah, dah ada laju, kita dah ada jarak destinasi kita tu. So, sebab itulah dia boleh dapatkan masa. Jadi, yeah. sebab itulah kalau boleh, ternyang-nyanglah segi tiga Abang Jamal ni. Mm -hmm. Murid-murid kat rumah, kena ingat abang Jamal J mesti dekat atas kalau nak cari laju tutup laju kita akan dapat jarak bahagi masa yeah. kalau atas dengan bawah bahagi mm -hmm. kalau tutup jarak masa dengan laju bukan ML bukan ML Mobile Legend tapi masa darab laju ah ha, yang tu yang kita kena alert lah laju benda yang selalu yang memang kita jumpa hari-hari Kalau hmm. kita tengok mak Kita buat kereta Kita selalu nampak 100km per jam ya, kan betul. Tapi apa benda tu 100km per jam Maksudnya hmm. kereta tu bergerak sejauh 100 kilometer dalam masa satu jam sahaja. Ha. Yeah, baiklah, terima kasih banyak-banyak Cikgu Siti Suhaillah dari SMK Pendidikan Hasil Tapak Kuala Lumpur dan juga terima kasih kawan-kawan saya di Google Meet yang merupakan murid-murid dari uh, Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz ataupun Semista MAID, SMK Yakut Laktif Kuala Lumpur dan juga SMK Kelebang Besar Melaka. Terima kasih kepada semua yang menonton kami. Kita jumpa lagi. Saya Nisa Q. Assalamualaikum. Bye. Anda sering berasa susah hendak belajar matematik, tak ingat rumus dan tak faham soalan. Amalkan empat tips belajar matematik dengan berkesan. Yang pertama, faham dulu konsep asas. Yang kedua, buat latihan yang mudah sebelum latihan yang susah. Yang ketiga, jadikan latihan matematik sebagai rutin harian anda. Yang keempat, gunakan media internet untuk mengulang kaji topik yang anda kurang kuasai. Selamat belajar. Saya berharap murid-murid antara rancangan tadi dapat menguasai konsep laju kerana ia adalah sesuatu yang amat berguna dalam kehidupan yang seharian. Saya juga amat berharap anak-anak murid daripada sekolah menengah pendidikan khas tapak juga anak-anak murid yang lain yang berada di rumah akan terus mengekalkan semangat positif untuk belajar dan belajar. Walau di mana juga anda berada. Sekian. TV KPM